Ayah, Assalamualaikum. Apa ni? Saya ni Cikgu Zamarul, cikgu kepada anak encik. Niat saya sebenarnya datang ke sini ingin memberitahu cik tentang prestasi anak encik di sekolah. Kenapa anak saya ni buat jahat ke? Tidak encik. Anak encik ni baik kat sekolah. Dia baru darjah 6 tapi dia boleh jawab soalan tingkatan 6 cik. Soalan apa tu? Soalan geografi encik tingkatan 6 sekolah agama. Macam mana soalan tu? Oh Yod, silakan terangkan kepada ayah awak macam mana soalan geografi tingkatan 6 itu. okey. Negara Arab adalah negara yang kering dan jarang hujan. Manakala di benua Asia pula, contohnya Malaysia yang selalu hujan. Hujan emas di negeri orang. Soalannya mana? Pisang emas di atas peti. Peti tu on ke tak on? Jangan pelik encik. Jangan pelik. Kalau encik pelik, saya pelik, semua pelik. Sekarang saya sarankan anak encik tak payah sekolah dekat sini lagi. Berhenti sekolah. Habis dia nak sekolah kat mana? Hujan emas di negeri orang. Ya tahu. Belajarlah di KTSC cik. KTSC? Apa benda tu? Kolej Teknologi Antarabangsa Cybernetik. Dekat mana tu? Hujan emas di negeri orang. Ya tahu. Di Kuala Lumpur cik. Mahal ke tu? Kolej tu antara kolej yang termurah di Kuala Lumpur encik. Apa ada kat sana tu? Macam-macam ada. Antaranya Diploma Pengurusan Hotel dan Catering. Diploma in Aviation Management dan banyak lagi. Saya tak ada duit lah nak join kolej sebab saya dah main dah masuk MLM hari tu. Lepas tu kena tipu. Biasa lah. Lepas tu tak ada duit lah saya. Jangan risau cik. PTPTN kan ada kepada yang layak. Tapi anak saya ni baru umur 12 tahun. Takkanlah boleh masuk. Hujan emas di negeri orang. Kau ni. Tak apa encik, kita berhentikan dia sekarang. Tunggu sampai dia habis SPM, baru kita masukkan dia ke kolej. Lamanya berhenti sekarang, lepas tu lepas SPM baru nak masuk. Bagi punchline ke ni? Punchline cik. Kejap, saya cari punchline saya. Tak, punchline sampai. Saya baik orangnya cik. Saya bawa makan lemang tadi. Aku tak tanya pun kau makan apa tadi. Tak, sekarang ni anak aku ni bawah umur tau. Macam mana tu? Tak apa cik. Macam tu senang je cik. Encik sajalah yang masuk. Aku masuk. Aku mana janggut? Dah lewat lah kalau nak masuk, dah terlambat lah. PTPTN tu daripada umur 18 hingga ke 45 untuk rakyat Malaysia yang layak saja. Aku tak boleh masuk sebab aku tak pandai. Hujan emas di negeri orang. Berapa kali kau nak cakap? KTSC, Program Kerjasama Universiti Putra Malaysia. Okey, kita cuba tahap kepintaran encik. Awak berikan soalan kepada ayah awak. Siapakah orang yang pertama mencipta karipap? Aku mantat Sabah. Di Singgilo City, abantang na kopyo. Pendidikan awal kanak-kanak penting gila dalam menentukan masa depan meyakini to. Ingin belajar pengurusan aviasi? Jom ke Cybernetic. Apa lagi kita amat tunggu? Jom datang kat situ. Swadika, jangan lepaskan peluang anda belajar di sini.